Baru balik kerja lah Bella. Jauh pula tu daripada Terengganu. Bella kat mana? Eh, bila masuk set Akasia Bella? Februari kan? Sekarang ni masih lagi Samarinda kan? Berapa hari bulan? Bila tiga Mira ada kat sini. Cuma dengan syuting lah kot. Mira masuk set drama. Okay, Mira masuk set drama 25 hari bulan 2. 25. Okay.
Sephora Miss Too Fish face wash ke perfume. Bukan dua-dua, dia face spray. Kita spray before makeup ataupun after makeup ataupun both. JB tak? Tak ada. Kita planning nak ke JB. Mulan ada cakap apa tak? Cakap apa? Cakap apa? Tu DM. Datang dengan siapa? Ada apa dekat KL? Ada apa dekat KL berhenti ke dia? Bukan chicken chop, wagyu. Apa-apa je lah nampak tu pun. Kenapa? Ibu je. Umar dah sleep. Alah, Umar ni. Macam mana taxi lah, okey? Tekan dah sebab hutan, hutan mana? Tak dengar kat nanya. Kat tak pernah nanya pun macam mana awak kata lama tak dengar?
Sarawak. Balik cepat nak tengok Umar. Bye semua. Yang mana pernah nak di Hindustan? Miming selalu. Bye. Jumpa lagi. Thank you teman makan.